that little mouse, 'cause I'm an albatross. Okay, so jumpa lagi. Hari ni aku ada barang. Okay, so helmet juga. Macam yang korang tengok last week punya video, Grey Show ni kan. So hari ni aku nak unboxing helmet neck aku MSR, kalau korang boleh tengok ni lah. Okay, apa-apa pun buka dulu. By the way, aku nak ucapkan selamat hari raya kat korang semua. And selamat hari raya. Yang jaga diri, jaga kebersihan, kesihatan semua. Sorry untuk last video itu audio kurang kualiti lah, sebab satunya mic aku ada problem sikit dengan kabel dia, kabel audio dia, audio jack. So sekarang pun masih tak sampai lagi sebenarnya, tapi aku terpaksa pakai GoPro untuk nak record view angle dari sudut lain lah. By the way, mana yang hantar guna transportation macam pos ke kan, kotak takkan dapat perfect lah, mesti kemek-kemek je. Okay, so okay, so helmet ni daripada brand MSR lah. Okay, model dia OF622, color dia tak mention, size tak mention, so aku harap ni original. Bawah tak ada apa, tapi ok, oh ada color RSRR, Repsol kot, size L. Okay, kita buka dalam dulu tengok macam mana isi dia. Ok, ni helmet yang ke 1, 2, 3, 4, 5, yang kelima sampai. So ada lagi 6, 7, 8 kot, ada lagi, lebih kurang, aku tak ingat, total 8. Yalah, lebih kurang. Okay, so buka dulu. Okay, okay, bila dah buka, korang akan nampak macam ni. Oh, apa ni? Okay, so seller letak benda ni lah, tak nak bagi helmet rosak. Okay, letak tepi dulu. So tangkai helmet, letak tepi. So dalam kotak tak ada apa, kosong. Okay, letak tepi juga. So dia datang dengan bag drawstring ni, MSR Racing Safety. So agak ringan juga. Not bad. Alright, so ni lah helmetnya. Okay, so ni bag, letak tepi dulu. Alright, so bag ni, helmet ni lebih kurang macam Grey Show agak, tepi dia transparent, kau boleh nampak mekanism di sini. So Repsol. Okay, tepi, right, tepi atas MSR ni stiker ke apa? Bukan, MSR bukan stiker. Repsol MotoGP atas dia. Okay, oh satu je stiker, Espada. So Espada ni je stiker.
Lain semua bukan. Sirim. MSR stiker L60 sirim. Okay, so yang ni ASEAN Fit Beats model number OP622 grafik. Harga kau jangan ikut sini lah, sebab sini 300 SRP je. Double D-ring, removable Coolmax linear, multi ventilation. Okay, so smart juga. Bentuk dia memang nampak lawa lah. And then ni apa ni? Sekejap aku try tengok ni eh. Oh, okay. So ventilation dia buka dekat sini. Belakang tak ada on off ventilation dia. So aku syak standard lah, angin keluar masuk daripada depan ni dia automatic. Yang depan ni tak sure boleh buka tak. Yes, depan boleh buka juga. Okay. Serius. Ha, okay. Depan boleh buka. Depan boleh buka. So korang boleh tengok. Tutup. Okay. So mungkin nak bagi airflow dia cantik lah. Kiri kanan lah. Yang ni, yang tu yang kiri kanan ni ada. Okay. Okay lah. Parti juga. Alright, so dalamannya macam yang kau tengok sama je aku rasa dengan Gresho tu. Still ada pin dengan D-ring. So D-ring ni aku rasa standard lah sebab dia memang ikut piawai Euro kot. Kalau tak silap aku D-ring yang tu lah. Okay. Okay. So dalam dia buka ya. D-ring ni ikut Euro punya safety guide. So dalam korang boleh tengok. Okay. So sekarang ni untuk masanya aku pakai. Nak tengok lah selesa ke tak selesa. Okay, so bismillah. Ha, by the way, L ni sedap juga pakai. And okay. Spek aku, so aku try pakai spek. Spek ada masalah sikit nak pakai kat sini. Mungkin sebab kecil pun tak. Tapi aku rasa ni memang dah selesa lah daripada yang itu M kan. M tu tutup sangat pipi. So yang ni okay, selesa. Mungkin ada gangguan sikit lah kalau pakai spek jenis macam aku ni. Dia tak berapa selesa. Okay, try tengok sekejap. So tak nampak cengkam sangat macam itulah. Tapi test. Tapi okay. Cuma spek mata mungkin kena design lain lah. Sebab mungkin atas faktor dia, satu span dia tak ada lekuk belah sini. So dia terpaksa follow lekuk, lekuk dalam ni kan. So bila dah follow lekuk belah dalam ni, spek aku tak ada hala tuju. Mungkin aku kena masuk bawah. Masuk bawah lebih kurang sama. Okay sikit ke? Kau kena pandai-pandai lah. Kena pandai-pandai adjust. Okay, so okay lah. Rasa okay. Selesa. Cuma untuk nak view daripada motor, aku tak dapat nak buat lah. Sebab nak kena buat motor kan, nak try. So okay, so ni lah design dia. Okay, Repsol, MSR, MotoGP belakang. Cuma Espada ni aku tak tahu kenapa dia tampal. Tak lah, aku tak sure. Okay. So aku harap ni original lah.
sebab nampak okey material. Alright, okey. Tu je aku nak tunjuk kau sebab unboxing helmet ni tak segar unboxing benda lain kan. So okey, ni dia. Contoh dia. Alright. Hai.